dan mudah-mudahan Tengku Kota berjaya lah. Yang penting bukan dia sekadar berjaya, tetapi yang penting hasratnya tu bila dia menawarkan diri untuk membawa kemajuan kepada bola sepak di Malaysia. Yang tu kita sokong. Bukan sekadar kerana kerana dia Tengku Mahkota dan dia mesti mesti disokong, tetapi dia ada hasrat dan dia telah buktikan apabila dia buat untuk bola sepak di Johor. Dan mudah-mudahan dengan pengalaman itu dan kegigihan dia itu, kecenderungan minat dia tu pada bola sepak, dia boleh bantu. Dan kita setuju supaya bola sepak di Malaysia ni diperbaiki, dinaik taraf dan sebagainya. Dan mungkin Tengku Mahkota Johor orang yang paling sesuai untuk laksanakan perkara itu, kerana minat kecenderungan dia ke arah hanya itu.